Salam sejahtera, saya Siti Pajahamin dalam berita KDM TV. Menyedari ramai insan yang terjejas akibat lanjutan Perintah Kawalan Pergerakan PKP, usaha mengagihkan barang makanan kepada golongan yang memerlukan diteruskan, kali ini di Kallang Tenom. Inisiatif itu dilakukan oleh Datu Peter Anthony bersama dengan Jentera Parti Warisan Sabah, Warisan. Usaha ini giat dijalankan sejak minggu pertama PKP bagi memastikan rakyat di negeri ini mendapat bantuan yang secukupnya. Hari ini kita sempat untuk memberikan bantuan kepada penduduk-penduduk saudara kita di sekitar Malab, di Kallang. Dan kita sempat mengedarkan beberapa topeng muka untuk mereka gunakan sekiranya ingin keluar memberi sayur dan sebagainya. Dan kita juga berharap sekiranya ada keperluan daripada peringkat mereka ini supaya menghubungi terus pejabat UPPM ataupun jawatankuasa bencana yang diketuai oleh pegawai daerah Tenom. Kerana keperluan yang lain seperti bantuan, fasa seterusnya ini akan kita teruskan. Pada ketika ini, rata-rata seluruhan yang telah kita hantar ini di peringkat akhir dan ada juga yang mungkin belum sempat ataupun belum dapat menerima bantuan, dan kita jentera warisan ini tengah giat ataupun tengah sibuk di dalam membahagi-bahagikan. Pada hari ini juga banyak bantuan, ada lebih kurang 1,000 lebih lagi pada hari ini dan besok akan ada menyusul lagi. Tapi apapun, saya berharap kepada penduduk-penduduk di sekitar Tenom ini jangan panik disebabkan bantuan yang ada seperti beras dan keperluan yang lain ini mencukupi untuk kita agihkan kepada semua penduduk di daerah Tenom. Jangan jadi baruah yang dipergunakan untuk merosakkan hubungan akrab kerajaan negeri Sabah dan Sarawak. Itu komen daripada Datu Peter Anthony membidas kenyataan bersifat tuduhan yang dikeluarkan oleh Tan Sri Dr. James Jemut Masing, Presiden Parti Rakyat Sarawak. Kononnya, Kerajaan Sabah hanya mengamalkan sikap tunggu dan lihat berkenaan perjuangan Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Kenyataan yang dikeluarkan oleh Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS, Tan Sri Dr. James Jemut Masing. Sepatutnya beliau seorang yang mempunyai pengalaman yang luas di dalam politik, dan tuduhan ini tidak sepatutnya diberikan apatah lagi kepada Kerajaan Negeri Sabah dan kepada Ketua Menteri Negeri Sabah. Negeri Sabah tahulah apa yang perlu dilakukan, dan saya percaya sebelum ini apabila sahaja Kerajaan Negeri Sabah dibentuk, proses untuk membincangkan perkara berkenaan dengan MA63 ini sudah dijalankan. Dan saya percaya Tan Sri bukanlah seseorang daripada ahli di dalam perbincangan tuntutan tersebut. Di peringkat Kerajaan Negeri, di bawah Yang Maha Berhormat Ketua Menteri Sabah, beliau telah melakukan perbincangan tersebut dari awal pun bersama dengan mantan Perdana Menteri Yang Maha Berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad dan juga Yang Maha Berhormat Ketua Menteri Negeri Sarawak. Dan saya percaya ini tidak timbul masalah tuduhan yang dilemparkan kepada Negeri Sabah dan kepada Ketua Menteri. Oleh kerana sebelum ini pindaan rang undang-undang ini telah dibawa ke Parlimen. Dan yang tidak menyokong dan berkecuali adalah PAS dan juga UMNO, termasuk juga mereka yang menggagalkan rundingan ataupun mendapatkan majoriti 2/3 untuk kita laksanakan keseluruhan MA63. Dan kita faham Yang Maha Berhormat Ketua Menteri telah bertungkus lumus dan sepatutnya keakraban ataupun kekeluargaan di antara pertalian Sarawak dan juga Sabah ini kita akan jaga keharmonian dan adalah tidak baik seperti beliau menuduh sesuatu yang tidak baik bagi negeri Sabah. Oleh kerana kita menghormati Sarawak dan kita juga berharap mereka juga menghormati kita di negeri Sabah. Ya. Oleh kerana keharmonian ini, pertalian ini, Borneo keluarga ini telah kita jamin ataupun kita jaga sekian lama. Saya berpendapat sekiranya ada perbezaan politik dan sebagainya ini bukanlah bermakna kita di peringkat negeri Sabah ini tidak mau ataupun tidak mau meneruskan perbincangan tuntutan MA63 ini. Walaupun pada ketika ini kita bukan di blok Pakatan Nasional, tetapi saya percaya ada pendekatan di bawah seliaan Yang Maha Berhormat Ketua Menteri ini, ada kaedah untuk kita terus melakukan perbincangan tuntutan. Oleh kerana ini adalah hak orang Sabah, ini adalah hak negeri Sabah yang perlu dilaksanakan dan perlu ditunaikan oleh Kerajaan Persekutuan. Tetapi bukanlah dengan cara
seperti mana yang dinyatakan oleh beliau. Bukan semua cara yang perlu kita runding ini perlu kita bawa ke mahkamah. Oleh kerana kita di bawah satu negara Malaysia yang harmoni ini dan keakraban, walaupun kita di negeri Sabah, mereka di negeri Sarawak, tetapi kita boleh berbincang secara baik seperti mana yang telah dilakukan sebelumnya oleh mantan Perdana Menteri dan juga Ketua Menteri kita daripada Sabah dan Sarawak. Tiada golongan yang akan terpinggir daripada menerima bantuan Kerajaan Negeri Sabah. Ini dibuktikan dengan peruntukan yang diberikan oleh Kerajaan Negeri kepada 13,132 pemandu teksi, bas, lori, bas mini dan bas pelancongan di seluruh Sabah. Menteri Pembangunan Infrastruktur Datu Peter Anthony berkata, setakat ini bantuan telah disalurkan kepada lebih 4,000 pemandu yang berdaftar dengan Lembaga Pelisenan Kenderaan Perdagangan Sabah LPKP. Golongan ini diminta untuk berhubung dengan MPKK masing-masing untuk semakan dan kemaskini data. Kita melihat di dalam kedudukan masalah musibah COVID yang melanda di seluruh dunia, di peringkat negeri Sabah yang berhormat Ketua Menteri telah mengumumkan supaya bantuan juga harus diberikan kepada golongan pemandu teksi, kepada pemandu bas, bas pelancong dan juga pemandu lori di seluruh Sabah. Seramai 4,000 lebih telah kita salurkan bantuan kepada mereka dan saya berharap kepada pemandu-pemandu yang telah berdaftar dengan LPKP dan juga kepada jabatan yang berwajib supaya menghubungi terus kepada KPI di bawah seliaan JKR ataupun menghubungi terus kepada LPKP untuk semakan dan juga kemaskini data supaya kita kesemua bantuan ini dapat kita salurkan dengan segera kepada mereka. Oleh kerana keprihatinan Kerajaan Negeri pada ketika ini adalah bersifat menyeluruh dan tidak ada pilih kasih. Sama ada mereka ini daripada pihak mana ataupun mempunyai pandangan ataupun perbezaan politik dan sebagainya, ini kita akan bantu. Itulah yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Ketua Menteri supaya tidak ada seorang yang tertinggal daripada kebajikan ini. Oleh kerana pada ketika ini kita bercakap bukan pasal politik, tetapi kita bercakap berkenaan dengan kebajikan, bagaimana kita menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh negara kita, negeri kita Malaysia ya, Sabah ini, supaya keseluruhan rakyat di negeri ini, di Malaysia ini dapat kita bantu secara saksama. Sekian berita KDM TV, selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan Stay at Home, Madada Idwalai, saya Siti Pajahamin, jumpa lagi.